Buona, più bianca. Yes! Itu dia kue tompok. Tilapia tompok. Kue. Tarilah. Mah pandai. Mah sudah. Jap. Lidah kecil. Lidah halus gila. Pandai. Pusing kat situ. Masuk balik. Woi. Tilapia apa? Koi. Ha. Tapi time ni dah gelap. Ni kak Jepun. Kak Jepun lah. Ano tak lari pun, siapa? Nampak dia kasar. Ben kau apa? Tak apa, tak ada pihak mana. Jangan bagi putus. Tahu mana dia makan? Akhirnya. Biasa ada sepasang. Baik bahan bagi naik lagi lucu. Syok. Yang pakai apa? Big fish. Pakai closer. Ah, closer. PB. Okay, ada. Mama, kau ambil gambar.